Dah. W204 kan? Ha? W204. Assalamualaikum and good morning. Saya Rizal dari Reiber Auto. Hari ini kita ada kereta Mercedes W204. Owner Mr. Tan. Dia kata suspension dia sudah lembut. Betul ke dah lembut? Jom kita check dia punya body roll. Tengok. Dia punya goyang kuat dia. Sangat kuat. Lepas. And then bila kita lepas dia masih bergoyang. Dekat situ kita boleh tahu kereta ni memang berbuai. Bila kita tengok dekat body roll, kita suspension tu dah lembut. Okay, to double confirm, kita akan buka absorber dia. Kita check condition absorber lah. Okay, alright guys, stay tune. Absorber Mercedes W204 dah buka. So sekarang ni kita nak check compression dan rebound. Absorber ni consider macam dah jam because dia sangkut di tengah. Okay, dia punya rebound not too bad. Compression dia jam di tengah. Dekat sini kita boleh tahu dah absorber dia dah lembut. Kita akan bawa ke our production untuk setting 40% stiffer. Okay guys, stay tune. Absorber kereta Mercedes W204 dah siap. So sekarang ni kita nak check the compression dan rebound after kita rebuild. Support. Rebound cantik. Okay, dia punya compression dan rebound memang dah cantik. So sekarang kita installkan ke kereta. So sekejap lagi kita tengok result dia. Okay guys, stay tune. Okay, absorber Mercedes W204 dah siap. So sekarang ni kita nak check dia punya body roll supaya kita boleh tahu perbezaan sebelum dan selepas. Ada korang yang ada masalah macam kereta Mercedes W204 ni, main datang ke Reiber Auto. Korang nak book slot, korang boleh pergi Facebook page. From there, korang boleh book korang punya slot. Okay, to get more detail, kereta apa yang selalu masuk ke Reiber Auto, korang boleh layari kita punya YouTube atau TikTok. Ingat absorber, ingat Reiber Auto. Keep it original, whack the corner. Klik.